Hai, Assalamualaikum. Saya Bro Najib Sek. Okey, pada hari ini saya akan bagi tips bagaimana kita boleh mengubah warna pada gambar yang berformat JPEG kepada warna yang kita suka. Contohnya, kita boleh mengubah warna. Contohnya gambar sebelum adalah seperti ini. Okey, apabila kita menukar color, kita akan dapat hasilnya seperti ini. Dengan beberapa step aja kita boleh menghasilkan warna yang kita suka. So perisian yang saya gunakan adalah perisian Photoshop. So bila saya cakap Photoshop, ramai yang takut, aduh susahnya, aduh pening kepala, aduh tak tahu. So jangan bimbang. So benda ini adalah tak terlalu teknikal untuk mengubah warna. Okey, kalau nak tahu, jom kita layan intro ni dulu. Okey, untuk first gambar yang kita nak ambil adalah stock photo. So saya klik pada gambar ini, kan, gambar yang kita nak adjust. So kita pergi right click, open, pergi pada perisian Photoshop kita. Okey, bila dah macam ni, kita dapat nampak tak pada layer tepi ni ada mangga, kan. So kita tekan Ctrl J, Ctrl J. Nampak ada satu layer layer yang pertama. So kita akan adjust pada layer pertama ni. So apa yang kita nak buat dengan gambar ni adalah kita nak ubah baju pada orang ni. Contohnya sekarang ni dia pakai baju warna merah, kan. So kita akan adjust warna yang kita suka. So apa yang perlu kita buat adalah kita pergi pada image, adjustment, kita klik dulu layer pertama, kita pergi image, adjustment, kita pergi pada equalizer dulu. Okey, nah warna dia dah cantik sikit berubah. So kita pergi lagi sekali pada image, adjustment, replace color, kan. Kita pergi pada replace color dan nampak dia ada simbol macam iodine ni. So kita tik pada baju orang tu, kita tik je tempat yang berwarna merah. Okey, bila dah dapat mood yang merah, kita pergi adjust kepada hue ni. Kita main je bahagian hue ni, nampak baju dia dah bertukar, kan. So contohnya kita nak dia jadi warna hijau lah. Contohnya dia pakai baju warna hijau. So kita adjust sikit dia punya saturation dia, kita naikkan sikit, dan lightness dia kita cuba gelapkan sikit. Okey, nampak dah berubah. Kita boleh ubah warna apa saja yang kita suka, kan. So simple. Okey, lepas tu kita ubah pula warna langit ni. So dengan teknik yang sama, pergi kepada image, adjustment, replace color, dan kita tik pada warna langit ni, tik saja. Nampak lepas tu kita main pada hue ni, kita jalankan je, kan. Okey, mengikut apa yang kita nak, warna apa yang kita suka, kan. Tengok kat sini dia berubah. So kat sini kita akan buat dia warna pink sikit lah. Okey, kita turunkan dia punya lightness, kita naikkan saturation dia. Okey, nampak simple saja. Okey, kalau kita nak tengok bezanya, ini adalah gambar sebelum dan selepas kita edit, gambarnya akan jadi seperti ini, kan. Dengan beberapa klik, tak sampai beberapa minit, 2 minit, 1 minit saja, anda boleh menghasilkan gambar beraneka warna yang anda suka. So tak ada masalah lepas ni kalau kita tak boleh edit gambar warna ke, kita nak edit gambar langit ke, apa saja, tak ada masalah dengan perisian Photoshop. So kita akan berjumpa pada next tutorial. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.